Halo, apa kabar semua? Dalam video kali ini saya nak berkongsi tips-tips untuk yang nak berjalankan perniagaan. Jadi kalau yang mungkin ya pernah belajar sebelum ni, terutama dalam bidang perniagaan, mungkin anda tahu ya. Kalau yang belum pernah belajar ataupun tidak pernah belajar, terus menceburi bidang perniagaan. Jadi kali ini anda boleh tahu apa dia basic dalam menjalankan perniagaan ya. Okey. Hari ini saya nak bagi kongsi planning, organizing, leading in controlling, POLC. Okey. So, ini adalah salah satu subjek dalam bidang perniagaan dan anda perlu tahu basic-basic ini. Okey, pertama P, okey. Planning. Anda perlu membuat perancangan dalam buat satu perniagaan ya. Tanpa perancangan adalah merancang untuk gagal. Tanpa merancang adalah merancang untuk gagal. Maknanya kalau katakan kita nak pergi satu tempat ya, kemudian kita tiada rancangan langsung ya, kita hanya pergi satu tempat, kita tidak tahu tempat tu sama ada tidak available ataupun kita tidak, bila kita tiada rancangan ya, kemungkinan atau peratusan yang kita akan gagal itu luas, besar ya. Jadi dalam merancang itu kita sudah buat perkiraan ya, sama ada jangka pendek, jangka sederhana, mid-term ataupun jangka panjang. Okey, mungkin untuk jangka pendek anda nak capai macam saya perlu dapatkan mesin begini banyak. Okey, untuk mid term saya kena dapatkan kontrak begini banyak. Untuk long term saya kena buka syarikat begitu banyak. Jadi dia ada misi dan visi dia yang terancang ya. Kalau tidak terancang, tidak adalah hala tuju yang direction untuk bisnes kamu, maka potensi untuk bisnes tu gagal adalah besar ya. Tapi tidak semestinya kalau kita gagal, kita nak berhenti di situ. Kita kena berusaha dan belajar. Sebab itulah pentingnya ilmu ya. Okey, so planning anda dah tahu, merancang ya. Jangka pendek, jangka sederhana dan juga jangka panjang. Kemudian yang kedua, organizing. Ya, kamu dah merancang dan organize ni, kamu kena tahu siapa manajernya, siapa pengurusnya, siapa pekerja ya. Jangan pula okey, mungkin ya mula-mula kamu kena buat semua sendirilah. Tapi kamu kena buat sesuatu di mana kau organize siapa ataupun siapa yang lakukan tugas ini dan ini, bagi memudahkan bisnes itu berjalan dengan lancar ya. Itu cara kita nak organize ya. Dan kita punya organize bukan sekadar orang saja diorganize, tapi organize perniagaan itu macam mana supaya dia punya perjalanan smooth ya. Jadi itu kita perlu tahu ya. Apa-apa bisnes pun kamu kena tahu bagaimana untuk menyusun kedai itu ataupun menyusun cara kerja di situ supaya dia menjadi teratur. Organize dulu. Okey? Kemudian how to lead. Bagaimana untuk kita memimpin? Apabila kita ada orang ya, kalau kita tidak menguasai ilmu bagaimana untuk memimpin orang, kemungkinan untuk orang berhenti kerja itu besar ya. Jadi kita kena tahu apa teknik-teknik supaya pekerja kita tu kekal bersama dengan kita, tidak berhenti di tengah jalan ya. Bukan macam contohlah kerja sebulan dua sudah berhenti sebab tak berpuas hati. Tentu ada sebab-sebab. Jangan asyik menyalahkan pekerja. Kita tengok juga daripada kita. Tidak semestinya kita tidak perlu tegas. Tidak. Ketegasan itu kena bertempat. Jadi ini semua cara nak lead ni, kamu kena tahu. Leader bukannya manager ya. Manager setakat mengarah-ngarah itu lain. Tapi leader, seorang pemimpin adalah bekerja bersama dengan mereka. Mereka menghayati kerja kerana kamu. Mereka bergerak kerana cara pimpinan kamu ya. Okey. Then after that, controlling. Bagaimana untuk mengawal. Pengawalan ini banyak dia punya aspek ya. Aspek pengawalan dari segi stok, inventory, pengawalan budaya kerja, pengawalan situasi macam kerugian, bagaimana nak kontrol situasi tersebut. Jadi ilmu untuk pengawalan ni sangat luas.
Jadi untuk benda ni, POSC, Planning, Organizing, Leading, Controlling, inilah basic-basic yang sangat-sangat penting kamu tahu. Jadi kalau kamu tidak nak ambil tahu, tak nak faham tentang benda ni, ya. Jadi jangan heran ya kalau bisnes yang kita jalankan tu tidak sampai ke mana. Ya. Bukan sekadar kita tidak ada, sebab itulah ada setengah orang dia bekerja begitu lama untuk jalankan bisnes dia, tetapi kenapa sampai hari ini masih dalam kondisi atau posisi yang sama, tidak berkembang. Katakan kalau level kita boleh buat dalam sebulan dalam 5-6 ribu, ya. Jadi ada orang tidak nak, kenapa boleh buat sampai 100-200 ribu? Sebab dia upgrade diri dia melalui ilmu-ilmu yang dia dapat. Jadi kawan-kawan, saya dengan rasa gembira juga kalau nak berkongsi ya ilmu-ilmu yang saya pelajari daripada mentor-mentor saya, dan saya praktikkan ya, alhamdulillah ya, berjalan dengan lancar. Jadi kalau anda nak jalankan perniagaan, anda perlu tahu basic-basic ini. Dan bukan itu saja, terlalu banyak yang perlu anda belajar. Jadi ikuti ya, subscribe kita punya YouTube channel dan ikuti dari masa ke semasa. Saya akan kongsikan kepada anda tips-tips bagaimana untuk berniaga, bukan untuk kedai jahit saja, tapi juga untuk bisnis-bisnis yang lain. Ya, dapat diharap dapat membantu kawan-kawan semua, dapat bagi idea sedikit bagaimana untuk kita nak berjaya. Sukses semua, semoga berjaya.